Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, para pelajar akan bersama dengan saya, Nur Aida Muhammad Rosli, pensyarah dari Kolej Vokasional Datuk Undang Haji Muhammad Syarif, Rembau, Negeri Sembilan. Apakah topik yang ingin dibincangkan pada hari ini? Saya pasti kebiasaannya kita sering mendengar tentang rawatan atau perkhidmatan penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan membincangkan tentang perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Apa yang dimaksudkan dengan rawatan badan? Rawatan badan merupakan satu rawatan khusus yang diberikan kepada anggota badan yang mempunyai masalah tertentu seperti mengalami kegemukan yang berlebihan, edema iaitu gemuk air, selulit dan sebagainya. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Hari ini kita akan membicarakan tentang salah satu mesin yang ada dalam perkhidmatan rawatan badan, iaitu rawatan badan menggunakan mesin gyratory massage atau lebih dikenali sebagai mesin G5. Sebelum itu, kita akan lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran yang perlu pelajar capai untuk hari ini. Objektif pembelajaran yang pertama, pelajar dapat melakukan persediaan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Yang kedua, pelajar dapat melakukan persediaan pelanggan. Yang ketiga, pelajar dapat melakukan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Hari ini, saya nak memulakan dengan kompetensi Aesthetic Therapy Consultation. Apakah kompetensi you need untuk Aesthetic Therapy Consultation dalam NOS MP06032013? Jawapan adalah 01. Saya pasti, kebiasaannya, kita sering mendengar tentang rawatan perkhidmatan atau penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan mengenal pasti berkenaan kompetensi unit Body Electrotherapy Service. Apa kompetensi unit untuk Body Electrotherapy Service dalam NOS MP06032013? Rawatan elektroterapi merupakan kompetensi nombor 5 dalam NOS MP06032013. Jawapan 05. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh juru estetik sebelum rawatan adalah 1. Memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. 2. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. 3. Menerangkan dapatan badan. 4. Menyarankan pakej perkhidmatan dan produk yang sesuai dengan jenis kulit badan pelanggan. 5. Menyatakan jenis perkhidmatan, kebaikan dan anggaran kos perkhidmatan yang ditawarkan. 6. Merekod hasil rundingan antara juru estetik dan pelanggan dalam borang persetujuan pelanggan. Guru memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. Guru menerangkan senarai semak bahan dan alatan. Senarai bagi bahan adalah pakej perkhidmatan.
kertas A4. Manakala senarai alatan adalah alat tulis, kod juru estetik, mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan, menerangkan dapatan analisis badan. Guru mencadangkan saranan rawatan pelanggan berdasarkan brosur, pakej rawatan, antara jenis-jenis rawatan badan yang ditawarkan di salon, scrub, tangas, sauna, masker pemutih, urutan terapi, urutan tradisional, urutan rileks, bertungku, bengkung. Memberi penerangan jelas mengenai kelebihan dan kos perkhidmatan pakej rawatan badan. Pakej rawatan A. Rawatan badan RM50. Pakej rawatan B. Rawatan badan tambah rawatan mesin RM100 hingga RM280. Contoh pakej rawatan dan kos perkhidmatan. Merekod konsultasi pelanggan dalam borang consultation pelanggan. Dalam segmen ini, saya akan menerangkan mengenai mesin G5. G5 merupakan satu mesin yang digunakan dalam perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Mesin ini merupakan satu mesin yang mudah untuk digunakan dengan menggunakan teknologi getaran untuk menghasilkan gerakan yang berbeza. Selain itu, mesin G5 juga merupakan satu urutan mekanikal untuk keadaan lemak jenis keras. Mesin G5 ini dapat memutar dan menghasilkan gerakan yang berbeza untuk memecahkan lemak tersebut. Sekarang, kita akan lihat pula kesan-kesan positif setelah mendapatkan rawatan G5. Antara kesannya, yang pertama, dapat mengurangkan edema iaitu lemak air. Yang kedua, meningkatkan peredaran darah dan peredaran limfatik. Yang ketiga, pembahagian semula tisu-tisu lemak. Seterusnya, G5 juga mampu untuk menegang dan menguatkan otot. Selain itu, dapat merangsang urat saraf deria, dapat menghilangkan rasa sakit, memberikan tenaga kepada tubuh badan dan dapat meningkatkan gerakan sendi dan anggota badan. Sekarang, kita akan membincangkan pula mengenai kontraindikasi rawatan. Apa yang dimaksudkan dengan kontraindikasi? Kontraindikasi ialah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan atau tidak digalakkan untuk melakukan rawatan. Antara kontraindikasi bagi rawatan G5 ialah yang pertama, penyakit kulit berjangkit. Yang kedua, kulit sensitif. Yang ketiga, lebam. Yang keempat, kanser. Yang kelima, hamil. Yang keenam, vena varicose iaitu urat timbul. Yang ketujuh, gross edema iaitu bengkak. Yang kelapan, luka terbuka. Yang kesembilan, melecur. Dan yang terakhir, lebam yang baru. Selain itu, terdapat juga beberapa kontraindikasi tambahan. Antaranya ialah pelanggan yang keletihan, pelanggan yang terlalu kurus, kawasan bertulang, kawasan pembedahan baru dan pada pelanggan yang berbulu tebal kerana dikhuatiri aksesori atau applicator boleh tersangkut pada rerambut. Pada segmen seterusnya, kita akan membincangkan mengenai mesin G5 secara lebih mendalam lagi dan diharapkan para pelajar dapat mengikuti sesi pembelajaran sehingga tamat. Pada segmen ini, kita akan berkenalan secara lebih terperinci mengenai mesin G5 dan juga aksesori atau applicator yang digunakan. Okey, kita akan lihat terlebih dahulu mesin rawatan G5. Mesin G5 ini berfungsi bersama-sama dengan aksesori atau applicator khas. Bagi aksesori dan applicator, terdapat 6 jenis aksesori yang boleh digunakan. Setiap aksesori mempunyai perbezaan bentuk dan kegunaannya.
Aksesori yang pertama ialah sponge, iaitu round sponge yang digunakan untuk gegaran urut usap, iaitu effleurage, yang digunakan di seluruh bahagian badan di awal dan di akhir rawatan. Kesannya, penghasilan kulit baru dan pemanasan tisu kulit bakal berlaku. Aksesori yang kedua, ladam kuda, iaitu dikenali sebagai U-sponge yang digunakan bagi gegaran urut usap, iaitu effleurage, yang digunakan di bahagian peha dan tepi pinggang untuk mendapatkan kesan penghasilan kulit baru dan pemanasan tisu kulit. Aksesori yang ketiga iaitu cone yang digunakan untuk gegaran geseran atau lebih dikenali sebagai friction. Digunakan di bahagian tulang berikat, iaitu di bahagian badan belakang, dan kesannya bagi penghasilan kulit baru dan pemanasan tisu kulit. Aksesori yang keempat ialah multi-hard spike, iaitu pad yang menyerupai berus besar yang digunakan untuk gegaran urut tekan, iaitu petrissage. Bahagian yang terlibat adalah bahagian dalam dan luar peha, bahagian otot yang besar untuk memberikan kesan penguraian sel lemak tepu. Aksesori yang seterusnya ialah pin cushion, iaitu pad yang menyerupai berus yang kecil yang digunakan untuk gegaran urut tepuk, iaitu tepotment. Bahagian yang terlibat adalah di seluruh bahagian badan untuk menghasilkan kesan penguatan otot dan merangsang aliran darah. Yang terakhir, applicator H-box, iaitu pad yang menyerupai bekas penyimpanan telur yang digunakan untuk gegaran urut tekan, iaitu petrissage. Bahagian yang terlibat ialah bahagian luar peha dan bahagian pinggul. Kesannya untuk penguraian sel lemak tepu. Kesemua aksesori dan applicator yang digunakan ini boleh dipasang dengan cara membalut menggunakan tuala kecil atau kain kasar ataupun tidak. Bagi bahan-bahan pula, antara bahan yang diperlukan ialah kapas, bedak serbuk ataupun bedak talkum, kain kasar, shower cap, air suling, disposable bra and panties, spirit surgical dan tisu. Bagi alatan pula, antara alatan yang diperlukan ialah troli, katil dan kerusi facial, tuala besar, tuala kecil, span badan, mangkuk air, band rambut, baju dan gaun facial. Kesemua bahan dan alatan ini perlu disusun dengan kemas dan teratur supaya proses rawatan yang dijalankan berjalan lancar dan tampak profesional. Untuk segmen selepas ini, kita akan mempelajari mengenai prosedur atau langkah-langkah melaksanakan rawatan badan G5. Kita telah mempelajari mengenai mesin G5, aksesori, applicator, kesan rawatan, bahan dan alatan yang diperlukan dan juga kontraindikasi rawatan. Sekarang, kita akan melihat pelaksanaan rawatan badan G5. Perlu diingatkan, sebelum rawatan dijalankan, pastikan mesin berada dalam keadaan yang baik dan diletakkan dengan selamatnya di tepi troli. Pastikan juruterapi mengambil langkah penjagaan keselamatan semasa mengendalikan mesin rawatan. Selain itu, juruestetik perlu bersedia dengan alat PPE yang khusus sebelum melakukan rawatan. Antara alat PPE yang diperlukan oleh juruestetik ialah kod juruestetik, yang kedua sarung tangan, yang ketiga apron, yang keempat penutup muka ataupun mask. Peraturan keselamatan dan kebersihan di kawasan kerja. Salon mestilah cukup terang, ada bekalan udara panas atau sejuk, mempunyai peredaran udara yang baik, sentiasa bersih dan dalam keadaan bebas kuman. Lantai atau alas lantai, dinding dan kain lansir mestilah dicuci dan dibersihkan dari semasa ke semasa. Sistem pendawaian elektrik dan penyaluran air hendaklah dipasang dengan betul.
mempunyai bekalan air panas dan sejuk yang cukup serta mempunyai kemudahan air minuman. Bilik rehat hendaklah dilengkapi dengan kemudahan asas seperti bekalan air, sabun dan tuala serta dalam keadaan yang bersih. Buang sampah dengan segera ke dalam tempat pembuangan sampah yang tertutup. Jangan gunakan salon untuk memasak, tempat tidur atau tempat tinggal. Semua alatan yang digunakan semasa rawatan dibersihkan atau dicuci atau disteril, kemudian disimpan di dalam bekas kedap udara atau kabinet steril. Salon mestilah dihias dengan hiasan yang sesuai. Salon hendaklah dilengkapkan dengan pemadam api. Jika berlaku kebakaran, hendaklah segera menelefon pihak bomba. Sediakan alat-alat pertolongan cemas yang lengkap di dalam salon. Peraturan keselamatan menggunakan alat elektrik. 1. Mengikut arahan pengeluar alat-alat elektrik. 2. Alat elektrik mesti dipasang dengan betul. 3. Periksa plug dan soket sebelum menggunakan alat-alat elektrik. 4. Elakkan memasang terlalu banyak plug pada satu soket. 5. Tutup suis dengan segera apabila berlaku gangguan elektrik. 6. Jangan biarkan pelanggan bersendirian di bawah alat-alat elektrik. 7. Semua alat mestilah diperiksa dari semasa ke semasa. 8. Elakkan menggunakan alat-alat yang rosak. 9. Semua alat yang digunakan mestilah bersih. 10. Pastikan wayar tidak berbelit-belit. 11. Pastikan tangan kering. 12. Kurangkan laras ke sifar sebelum tutup suis. 13. Pasang siap aksesori mesin sebelum guna. 14. Periksa mesin sebelum guna. Pastikan mesin berfungsi. 15. Simpan dengan baik mesin selepas diguna. 16. Membasmi kuman. Lap dengan alkohol aksesori sebelum guna. 17. Guna dengan hati-hati aksesori mesin supaya tahan lama. Indikasi kontra adalah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan atau tidak digalakkan untuk melakukan rawatan. 1. Menghidapi penyakit kulit berjangkit. 2. Mempunyai kulit yang sensitif. 3. Mempunyai tanda lebam yang baru. 4. Menghidapi kanser. 5. Hamil. 6. Vena varikos, urat timbul. 7. Gross edema, bengkak. 8. Luka terbuka atau melecur. Prosedur penggunaan mesin. 1. Sediakan bahan, alatan dan mesin. 2. Sediakan pelanggan. 3. Melakukan rawatan badan menggunakan mesin. 4. Memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. 5. Bersihkan aksesori mesin. 6. Simpan peralatan, bahan dan mesin di tempat asal. Langkah-langkah melakukan rawatan badan G5. Yang pertama, sediakan bahan dan alatan. Yang kedua, sediakan pelanggan. Yang ketiga, melakukan rawatan badan menggunakan mesin G5. Proses yang pertama, melakukan sanitasi pada bahagian tangan menggunakan spirit surgical. Kedua, gerakan dilakukan bermula dengan bahagian kaki sehingga bahagian belakang badan dan punggung pelanggan menggunakan gerakan membulat dalam tempoh 2 minit pada setiap bahagian badan. Gerakan dimulakan dengan menggunakan applicator atau aksesori jenis sponge iaitu round sponge di bahagian kaki kiri iaitu di bahagian betis dan peha kiri. Kemudian, gerakan dilakukan di bahagian kaki kanan iaitu di bahagian betis dan peha kanan. Untuk applicator seterusnya, kita akan menggunakan
applicator multi-hard spot di anggota kaki kiri dan juga kanan. Bahagian yang terlibat ialah betis dan peha. Applicator ini juga boleh digunakan di bahagian lengan sekiranya pelanggan menghadapi masalah di bahagian lengan, iaitu lengan yang bersaiz besar. Kemudian, kita akan gunakan applicator jenis pin cushion di setiap bahagian kaki, kiri dan juga kanan. Bahagian yang terlibat ialah betis dan peha. Applicator ini juga boleh digunakan di bahagian lengan sekiranya pelanggan menghadapi masalah lengan bersaiz besar. Seterusnya, kita akan menggunakan applicator U-sponge iaitu ladam kuda di bahagian pinggang dan bahu kiri dan kanan pelanggan. Seterusnya, kita akan menggunakan applicator H-box di bahagian belakang badan. Seterusnya, kita akan menggunakan applicator jenis coat di bahagian atas dada. Akhir sekali, kita akan mengulangi semula menggunakan applicator round sponge pada seluruh bahagian rawatan. Perlu diingatkan, semua gerakan harus dilakukan dengan menggunakan applicator yang mencukupi kelajuan mesin dan tekanan yang sesuai dengan cara yang berirama. Sentiasa periksa keselesaan pelanggan dengan kerap semasa rawatan dijalankan. Tanya tentang tekanan, intensiti dan kesakitan untuk mengelakkan pelanggan terkena rejatan elektrik dan sebagainya. Langkah seterusnya, memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. Yang kelima, bersihkan aksesori mesin. Yang terakhir, simpan peralatan, bahan dan mesin. Selepas aksesori dan applicator mesin G5 digunakan, ia perlu dibersihkan mengikut cara-cara berikut. Yang pertama, rendamkan semua aksesori dan applicator ke dalam air suam yang bersabun dan bersihkan. Mengeluarkan semua aksesori dan applicator dan kering menggunakan cahaya matahari. Masukkan semua aksesori dan applicator ke dalam sterilisation kabinet bagi mengekalkan kebersihannya. Sebelum kita meneruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita imbas kembali topik pembelajaran yang kita pelajari. Sekarang adalah sesi pengukuhan menguji sama ada pelajar memahami topik yang kita bincangkan pada hari ini. Soalan pertama, senaraikan 3 indikasi kontrak bagi rawatan G5. Soalan yang kedua, nyatakan 3 aksesori atau applicator bagi rawatan G5.
Soalan yang ketiga, berikan tiga kesan rawatan G5 kepada pelanggan. Pelajar diberikan masa selama 1 minit untuk menjawab soalan-soalan yang berikut. Baiklah pelajar, sekarang kita akan membuat semakan bagi soalan yang telah diberikan sebentar tadi. Soalan yang pertama, senaraikan tiga indikasi kontrak bagi rawatan G5. Jawapannya ialah yang pertama, kulit sensitif, yang kedua, wanita hamil, yang ketiga, luka terbuka. Bagi soalan yang kedua, nyatakan tiga aksesori atau applicator bagi peralatan G5. Jawapan yang pertama ialah sponge iaitu round sponge. Yang kedua, ladam kuda iaitu U-sponge. Yang ketiga, kod. Untuk soalan yang ketiga, berikan tiga kesan rawatan G5 kepada pelanggan. Yang pertama, dapat mengurangkan edema iaitu kegemukan air. Yang kedua, dapat meningkatkan peredaran darah. Yang ketiga, dapat meningkatkan peredaran limfatik. Tahniah kepada pelajar yang berjaya menjawab soalan dengan betul. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membantu pelajar dalam memahami perkhidmatan rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin G5. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.